Perbadanan Tabung Pendidikan Tinggi Nasional PTPTN mula memperkenalkan konsep ujrah sejak tahun 2008. Ia bagi menggantikan konsep pinjaman konvensional berasaskan caj perkhidmatan sebelum ini. Namun penukaran konsep ujrah tersebut dilihat seakan tidak mendapat perhatian apabila terdapat peminjam yang masih kekal dengan pinjaman konvensional. Ikuti laporan yang telah disediakan wartawan Syazan Fazli Zainuddin. Mereka yang layak untuk pembiayaan ujrah adalah semua pelajar yang memohon pembiayaan pendidikan PTPTN. Pembiayaan ujrah juga adalah patuh syariah kerana telah diluluskan jawatankuasa Fatwa Majlis Kebangsaan bagi Hal Ehwal Agama Islam pada 28 Julai 2008. Konsep pinjaman konvensional sebelum ini berasaskan caj perkhidmatan, iaitu 3% disandarkan kepada jumlah pinjaman dan baki setiap bulan. Dengan konsep ujrah, caj telah diturunkan kepada 1% dan bersifat rata serta tidak lagi dikira berdasarkan baki bulanan pinjaman. Secara umumnya, peminjam akan memperolehi penjimatan sehingga 50% dengan pelaksanaan konsep ujrah. Sebab kita sebenarnya kesian dekat peminjam kita. Jadi kita nak dia orang tukar kepada ujrah supaya mereka mendapat penjimatan. Dan sebenarnya sekiranya sebelum ni di bawah konvensional, ekonomi mereka mungkin tak baik sikit lah, ada tunggakan ke apa. Jadi kita harap bila dah tukar, dia akan menguruskan ekonomi dia dengan baik, membayar secara konsisten. So kalau tak bayar secara konsisten, dia tertakluk kepada tindakan-tindakan penguatkuasaan kita sebagaimana biasalah. Tak akan hantar notis, peringatan pertama, kedua, ketiga, notice of demand, kita akan senarai hitam balik dekat jambatan immigration. Kalau dia tak respon juga, kita akan saman. Sehingga 31 Mei tahun ini, 2.3 juta peminjam PTPTN direkodkan dengan 1.1 juta peminjam ditawarkan di bawah pinjaman konvensional. Daripada jumlah itu, 23% atau kira-kira 257,000 peminjam sahaja yang bertukar ke konsep ujrah. Manakala 37% atau kira-kira 866,000 peminjam masih kekal dengan pinjaman konvensional. Rendahnya kadar pertukaran ini adakah kerana rendahnya kesedaran ataupun mereka sebenarnya memang tidak mahu membuat pertukaran atau memang saja nak teruskan pinjaman mereka? Kerana kalau kita lihat juga, ramai antara mereka ini adalah merupakan peminjam-peminjam yang tidak pun membuat bayaran balik pinjaman PTPTN. Jadi mungkin mereka ini yang memang tidak mengendahkanlah apa yang berlaku kepada akaun pinjaman mereka. Dan mungkin juga ada peminjam kita yang menganggap untuk membuat pertukaran kepada pembiayaan ujrah ini satu yang remeh. Bagi kebanyakan peminjam yang telah dan mula membuat bayaran melalui konsep ujrah, ia nyata memberi penjimatan kepada mereka dan meringankan beban untuk membuat bayaran balik. 1% lah lagi rendah kiranya. So, boleh buatkan kita lagi mudah nak bayar. 3% dia tukar kepada 1% tu lebih bagus lah kan. Dia menggalakkan orang untuk lebih bayarlah hutang. Hutang kena bayar. 1% tu baguslah sebenarnya kan. Jadi ramai yang tak faham. Jadi kalau tak faham, kena datang kaunter lah. Tanya dia akan explain betul-betul. Dan ialah daripada kita bayar 3% interest, better kita bayar 1%. So memang eloklah sikit kot, sebab dia boleh kurangkan kos tanggungan kita orang tu, yang contohnya yang banyak tu, so boleh dikurangkan sikit lah. Okey lah. The ujrah tukar 1% tu is very helpful, sebab dulu dia 4%, it was higher. So sekarang 1% tu memang helpful lah, sebab I think banyak kat luar tu, dia doesn't know about this changes. Penurunan kepada 1% melalui pembiayaan ujrah tersebut seharusnya membuka mata peminjam untuk membuat bayaran balik. Laporan Syazan Fazli Zainuddin untuk Berita RTM.